gila. Mau sabot tak? Nanti. Guys, dia di hook di kesana ya. Hah? Ambil. Hooknya dekat kalian. Mana? Oh, dekat Pak Mac tadi. Is Gordon? Bodoh kena stun. Bodoh kena stun. Dah lah di stun sama Mac tu. Lepas tu kena bahas main dan nampak. Is tunneling me. Alah, kesian. Asal banget sih itu.